Penang police are reminded not to visit entertainment joints for the purpose of entertainment because it will paint a bad perception towards the state police contingent. State Police Chief Datuk Khaw Kok Chin says police officers and personnel are only allowed to go to entertainment joints on official duties. Khaw also reminded all officers and personnel not to get involved in political activities or programs. Perkara kedua, iaitu kita berkhidmat secara profesional tanpa melibatkan diri dalam apa-apa aktiviti parti politik. Jadi di sini PDM adalah sebuah organisasi kerajaan yang memberikan perkhidmatan profesional dan berkualiti dalam melindungi negara dan menjamin masyarakat selamat, aman dan sejahtera. Jadi semua PKP dan PRP adalah dilarang daripada mengambil bahagian dalam aktiviti ataupun program yang mempunyai unsur politik.